Oke, ulang sekali lagi. Satu yang pertama. Bila sama satu. Satu. Dua. Apa dia? Dua. Menunaikan. Tiga. Berpuasa di bulan Ramadan. Empat. Ya. Ya. Nah. Nah, oke, tepukkan untuk Ustaz. يكفوفوا يدفوا يضحك يضحك خلق الله pada hari ini Ustaz Mantok akan nak membicarakan tentang bersyukur. Siapa tahu bersyukur? Apa makna bersyukur? Terima kasih. Okey, terima kasih. Mana? Jawapannya? Terima kasih. Ha, ini? Bersyukur. Orang bagi kat kita, kita bersyukur. Yang ini? Bersyukur ni, sejati mamalah bukan? Macam mana? Silakan. Orang bagi sepuluh saya syukur. Orang bagi sepuluh saya syukur. Sana-sana? Menghargai. Sana-sana? Menghargai apa yang apa? Alhamdulillah. Sini. Orang bagi kita terima. Oh memang. Jadi Ustaz Mantok, apa ni? Apa ni? Adik-adik kata syukur ni terima apa saja? Terima apa saja pula. Oh, okey. Dekat jauh sangat. Jauh. Dekat lagi. Dekat lagi. Tak boleh duduk. Okey, cepat. Siapa nak cuba lagi? Cepat. Oh, wait. Tak apa, seminit. Hitam tangan. Okey, tak boleh. Okey, duduk. Okey, tak apalah. Okey, abang terus. Boleh panggil Abang Mike. Haa, masa tadi tu terkenal nak panggil Abang Janggut ke Abang Mike ni kan. Kisah. Haa, Abang Kacak. Kacak dah. Okay. Sebelum Abang mulakan aktiviti seterusnya, Abang nak dengar sangat-sangat lah. Sorakan tu yang sangat semangat. Dan Abang minta kali ni kalau boleh bagi lagi semangat eh. Abang sebut je nama kumpulan, terus buat sorakan. Boleh? عايش إنسان قلبه على كفه كل اللي بردانين في كفوفه يتدفوا يا ما نفس عايش إنسان قلبه على كفه كل اللي بردانين في كفوفه يتدفوا يضحك يضحك خلق الله يفرح يفرح كله معاه
ولا حتى روحه معك ايديه اللي معاه على طول مش ليه ولا حتى روحه ملك ايديه هو في قلبه من عليه شايل امل وشوق Okey. Orang buta akan buta mata. Okey. Jadi permulaannya orang normal. Normal orang sempurna. Ah, dia akan tengok gambar. Gambar lepas tu dia akan bagi tahu kat orang bisu. Hai, orang bisu. Okey. Dia macam ni. Dia mula dengan orang bisu. Orang bisu, orang bisu ni orang bisu. Orang bisu tu tidak gambar. Tidak gambar. Lepas tu orang bisu bagi tahu kat orang normal. Jangan dia beritahu. Bagi punggung mak dia beritahu. Syarat kalau batu, oh batu. Kalau botol, ha. Kalau gelap, kalau naik kau. Boleh? Boleh orang bisu. Jadi bagi tahu kat orang normal. Boleh? Orang normal. Bagi tahu kat orang buta. Ha, gelap di sana. Ha. Sana, oh, sana, amin, amin, sana, amin, amin, amin. Ha, ha, bawa, bawa, ha. Bagi tak boleh. We are young, we run free, stay up late, we don't sleep, got our friends, got the night, we'll be alright. Tonight you won't be by yourself. Perasaan bila bagi arahan pada orang yang buta yang tak tahu nak dengar cakap? Susah sikit. Nampak tu? Kan? Okay, tapi apa perasaan bila kumpulan berjaya selesai kan? Apa yang tak harapkan? Sendiri tak? Okay, terima kasih kepada Aziz Azlina. Okay, tepuk tangan. Ini adalah amal kita. Iman, iman kita, iman. Ini iman kita. Iman kita ni rapuh sangat, Dedek. Serapuh telur. Serapuh telur. Yakin dan percayalah dengan izin Allah. Andailah katakan kan, iman kita ni nak diuji dengan sakit yang sedikit Allah bagi. Allah bagi kita sakit kusta, katakan. Allah bagi kita sakit yang tak boleh berjalan. Macam mana Kak Syabimi yang abang cerita tadi. Agak-agak kita boleh pastikan tak iman kita masih kuat? Kita boleh pastikan kita takkan merunut kepada Allah. Kan, kalau kita tak boleh pastikan, bermaksud
kita belum balut betul-betul lagi.